Salam sejahtera. Nama saya Maryam Mokhtar. Anda mungkin tertanya-tanya ya, mengapa terdapat banyak laporan mengenai bekas Perdana Menteri Mahidin Yassin dalam berita akhir-akhir ini. Sebabnya ini. Jana wibawa Mungkin ada antara anda yang tertanya, apa itu jana wibawa? Semasa pentadbiran Muhyiddin Yassin pada 2020, jana wibawa adalah program untuk membantu kontraktor Bumi Putra yang dipercayai terjejas teruk semasa pandemik COVID-19. Objektif-objektif jana wibawa adalah untuk mempercepatkan pelaksanaan projek-projek bertujuan merancangkan ekonomi negara ketika pandemik uh, coronavirus dan juga untuk meningkatkan kapasiti kontraktor Bumi Putra dalam industri um, pembinaan supaya mereka lebih berpotensi, berdaya saing dan juga berdaya tahan. It's to make them competitive. Jadi, apa masalahnya sekarang? Pada 15 hari bulan Februari, Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah iaitu Ahmad Zaid Hamidi telah mengumumkan bahawa kelulusan bagi projek pembangunan luar bandar bernilai 5.7 bilion ringgit di bawah program Jana Wibawa telah dihentikan sementara um, prosedur ataupun sehingga prosedur perolehan dan perbelanjaan yang ditetapkan oleh perbendaharaan telah dipatuhi. Zaid berkata yang Kementerian Kewangan Ministry of Finance mengarahkan pelaksanaan projek Jana Wibawa ditangguhkan. Sebabnya ialah pihak berkuasa ingin meneliti semula sama ada tata cara perolehannya telah mengikut peraturan yang ditetapkan oleh perbendaharaan. Projek ditangguhkan kerana terdapat unsur kaedah perolehan secara tender terpilih atau runding terus. Mahiyadin yang juga pengerusi Perikatan Nasional telah dipanggil memberi keterangan pada Khamis yang lalu. Ia beritahu pihak media yang dia bukan suspek. Tetapi, berdasarkan laporan berita harian online, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia iaitu SPRM mendakwa yang Mahidin adalah antara suspek yang sedang disiasat berhubungan dengan isu jana wibawa. Jadi, semua ni mengelirukan rakyat. Siapa yang anda percaya? SPRM yang kata Mahyidin suspek atau Mahyidin sendiri yang kata dia bukan suspek? Jadi, macam mana kita nak analisa isu ini? Dan ini satu pendapat. Cuba anda bayangkan apa yang kita ada di sini dalam projek Jana Wibawa. Nombor satu kita dapat ahli politik, menteri, kan mereka yang penuh kuasa dalam kerajaan. Kita ada projek uh, kerajaan, kita ada duit rakyat, kita ada bumi putra dan kita ada darurat masa dulu ya masa pandemik dulu. Kesemua ini adalah resip untuk malapetaka dan senang untuk penyelewengan duit dan salah guna kuasa nombor satu ya ahli politik di seluruh dunia ibu bapa akan galakkan anak mereka supaya pergi sekolah dapat pengajian tinggi tetapi di Malaysia sesetengah orang ajar anak mereka kalau nak jadi kaya kaya raya tak payah nak pergi sekolah jadi ahli politik yang kedua menteri bagi tahu saya ya siapa yang penuh kuasa dalam kementerian dan kerajaan. Menteri kan? Apa lagi menteri yang kuat dusta? Ingat tak banduan Najib Abdul Razak, Perdana Menteri yang bohong tentang dana 2.5 bilion ringgit yang dia kata duit dari Raja Arab. Tapi itu adalah duit rakyat yang dia telah curi. Lagi satu ialah bekas Menteri Pertahanan yang katakan kapal LCS yang akan siap tak lama lagi. Jadi mana pergi kapal LCS ini dan mana pergi duit sebanyak 6 bilion ringgit? Yang ketiga, dalam apa ni uh, dana ni projek kerajaan yang terlibat. Ini di mana kawan baik kroni boleh dapat projek? ataupun syarikat yang banyak sekali bagi dana pada parti akan menang kontrak. Yang keempat ialah faktor duit rakyat. Katalah ada jalan raya atau sekolah perlu dibina. Saya pernah jumpa orang yang percaya yang duit ini, duit untuk kos ini dari parti politik. Tidak, itu salah. Duit itu bukan dari parti politik. Tetapi ramai orang Malaysia ada juga yang berfikiran macam itu. Duit kos pembinaan bukan dari parti politik. Kos pembinaan itu datang dari rakyat iaitu duit anda, duit anda dan duit saya. Macam mana kerajaan dapat duit tu? Duit tu dari cukai. Cukai makanan, cukai petrol, cukai guna jalan raya macam tol, cukai tanah, cukai kereta dan sebagainya. Satu lagi faktor ialah perkataan Bumi Putra. Bumi Putra tu, perkataan tu ialah penafian dan penipuan yang teruk sekali dalam seluruh negara. Kalaulah kita anda atau saya nak mengkritikkan ahli perniagaan Bumi Putra yang korab, ataupun syarikat Bumi Putra yang tidak cekap, kita pula dituduh sebagai anti-Bumi Putra, anti-Melayu. Jadi, sesiapa yang mahu integriti dan prinsip dan ketelusan dalam uh, perkhidmatan, mungkin tidak berani nak bersuara kalaulah syarikat itu syarikat Bumi Putra kerana mereka tidak ingin dituduh anti Melayu atau anti Bumi Putra. Walaupun mereka ni pengkritik tu bukan anti Melayu tetapi mereka anti rasuah. Jadi ini satu masalah besar perkataan Bumi Putra tu. Semua orang takut nak buka suara kalau Bumi Putra tu ada uh, uh, kuat rasuah. Dan yang kelima ialah darurat. Bila Mahidin Yassin umumkan darurat semasa COVID coronavirus dulu pada Januari 2021, ia tahu yang parlimen akan dibubarkan dan semua um, pentadbirannya boleh dilakukan dan tanpa dipersoalkan oleh pihak pembangkang semasa itu dan juga darurat membolehkan kerajaan Mahidin yang tidak stabil pada masa itu untuk berpaut lagi, pegang lagi pada kuasa. Jangan lupa ya, yang selain dari itu, presiden Persatuan Kontraktor Melayu Malaysia PKMM iaitu Muhammad Fazil mendakwa pemberian projek secara tender rundingan terus dan terpilih itu adalah rahsia terbuka yang diketahui kontraktor Melayu serta Bumi Putra. Beliau mendakwa yang projek telah diberikan kepada syarikat yang mesra dengan parti tertentu walaupun mereka tiada pengalaman dan kepakaran. Jadi semua yang telah didakwa oleh Fazil ni amat serius terutama sekali jika syarikat tidak ada kepakaran dan kemahiran. Sekarang ni, rakyat juga menggesa kementerian dan SPRM mendedahkan maklumat yang terperinci seperti nombor satu, siapa dan syarikat mana yang telah diberikan projek di bawah jana wibawa. Yang kedua, apa dia jumlah Duit yang telah diluluskan dalam bawah projek jana wibawa ni dan yang ketiga siapa yang terbabit banyak lagi soalan tapi ini yang tiga yang agak penting cuba anda ingat tentang um, masa Malaysia dulu dalam darurat dan lockdown yang dilaksanakan oleh Maidin pada 2021. Ia kata yang jana wibawa ni akan menolong ekonomi negara. Tetapi ia tak fikir yang tindakan daruratnya tu telah membuat ekonomi lebih merosot. Semasa darurat, kilang-kilang dan tapak pembinaan boleh beroperasi. Tetapi dalam tempoh masa yang sama, perniagaan kecil dan rakyat biasa dikurung semua dalam lockdown. Ini mengakibatkan perniagaan peniagaan kecil terpaksa tutup, ditutup dan bos kerana uh, bos kena buang pekerja mereka. Mahidin tak faham ke yang dalam sesebuah negara tu tulang belakang ekonomi negara ialah peniagaan kecil dan sederhana iaitu SME industries small Medium Enterprises Semalam Mahyuddin menegaskan yang pasukan peguamnya meneliti tindakan undang-undang terhadap tuduhan yang telah dilemparkan kepadanya. Dia kecewa yang terlalu banyak fitnah dia katalah terhadapnya dan ia kata yang ia sudah 50 tahun dalam kerajaan dan tiada kes tuduhan rasuah terhadapnya dia kata juga yang ia tiada salah guna kuasa dan ia tanya mengapa sesiapa pun tak reportnya semasa ia timbalan Perdana Menteri. Kan masa dulu Dr. Mahathir Mohamad kata Melayu mudah lupa. Mungkin Mahidin mudah lupa juga. Kalau saya tak salah, Banduan Najib Abdul Razak telah lebih empat dekad dalam politik dan kerajaan Malaysia. Ia juga pernah kata yang ia tidak pernah curi duit rakyat dan ia tak gila kuasa. Dan ingat tak bila Mahidin tuduhnya, tuduh Najib dalam 1NDB? Najib juga telah pecatkan Mahidin. Jadi Mahidin, siapa berani nak buat report? Ya, semua orang takut. Itulah sebabnya negara ini sekarang merosot, sudah merosot dan jadi teruk. Sampai orang biasa sudah putus asa kerana tiada keadilan dalam negara. Semua orang takut nak buat report. Kita nak buat report tentang uh, ahli politik yang makan-makan uh, rasuah, kita pula yang kena lock up. Mungkin juga Mahidin lupa tentang ISA, Internal Securities Act. Siapa yang buka mulut, terus pergi ke kamunting. Inilah hasil dari bekas Dr. Mahathir juga. Jadi, siapa berani nak buat report? Sesiapa yang buat report, yang buka suara, yang bersuara, hilang kebebasan, hilang kerja, hilang pendapatan, hilang keluarga, hilang kawan dan hilang tak tahu reputasinya, hilang sebagainya. Mahidin juga kata yang ia ikut peraturan. Ia pegang teguh pada keluhuran undang-undang. Ia ada prinsip dan sentiasa berpegang pada prinsip yang benar. Ia telah marah yang ramai orang telah golongkannya macam golongan perompak yang lain dan ia memaklumkan saya tidak begitu dia kata. Selain dari itu, ia kata yang jana wibawa adalah program yang dicadangkan oleh Menteri Kewangan pada masa itu iaitu Tengku Zafrul Abdul Aziz. Ia tambah kata yang Kementerian Kewangan yang mempunyai kuasa untuk meluluskan dan memilih syarikat sedangkan pejabat Perdana Menteri um, iaitu pejabatnya masa dulu hanya terlibat untuk mencadangkan nama-nama syarikat saja. Ia kata kuasa untuk meluluskan bukan dengan pejabat Perdana Menteri. Jadi betul ini? Yang sebagai Perdana Menteri masa dulu, dia tidak ada final say? Adakah ia nak katakan yang semua ni ya, semua masalah dalam jana berbawa ini adalah Zafrul, dia yang bertanggungjawab? bukankah kedua-dua mereka yang terlibat atau mungkin kedua-dua mereka tidak salah apa pendapat anda terima kasih kerana sudi menonton jumpa lagi kalau anda suka video saya sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya pertimbangkan menyertai laman Patreon saya terima kasih